Okey. China ke Jepun dekat, ya. Aku dekat airport Kansai waktu tu, dekat airport Jepun waktu tu. Aku nampak lah ada foreigner ramai-ramai ni beratur tau. Dekat sebelum immigration tu kan. Ada orang putih, ada orang Indonesia, ada bermacam-macam jenis orang lah. Dan aku pun sebabkan aku rasa oh ini foreigner ni, aku nak beratur sekali lah dengan diorang. Sebab aku pun foreigner juga. Sekali pekerja Jepun tu dia tegur aku sebab dia nampak pasport ni, nampak pasport merah ni. Dia cakap kat aku, oh you Malaysia sana, Malaysia fast track weh. Paspor Malaysia weh, sekarang duduk tangga ketiga dunia. Ketiga dunia, bukan ke-30, ke-20, bukan ke-10, tapi ke-30 bos. Lagi power dari paspor Amerika beb. Aku yang orang Indonesia ini terus macam serius ke nih? Kita nak apply visa aja baru isi form dah buffering dulu. Tapi orang Malaysia nih boleh jalan-jalan lebih dari 150 negara macam tengah buat world tour je weh. What's up re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai re, jumpa lagi ada saya di sini. Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat re ya. Amin ya robbal alamin. Weh, geng. Aku tengok berita ini terus rasa macam mimpi, geng ya. Paspor Malaysia weh sekarang duduk tangga ketiga dunia. Bukan ke-30 tapi ketiga. Alamak, lagi power dari Amerika bos. Ya, aku yang orang Indonesia ini macam ini biar betul. Ini serius kan nih? Kita yang orang Indonesia nak apply visa aja baru isi form dah buffering dulu guys ya. Tapi orang Malaysia boleh jalan ke lebih 150 negara. Jadi aku pun curious lah geng. Penasaran juga sebenarnya apa rahasia Malaysia ini? Adakah sebab rakyatnya manis, senyum cut immigration? Atau sebab menteri luar dia pandai main diplomasi? Jomlah geng, kita bedah sama-sama kenapa paspor Malaysia ini tiba-tiba boleh jadi abang besar dalam ranking dunia. Dan kebetulan ada satu video yang cukup menarik geng. Bahkan sampai immigration Jepun tertegun. China pun iri dengan Malaysia. Auto shock guys, auto shock. Oke, kita akan coba nonton kan seperti apa videonya. Tapi ya seperti biasanya geng, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan ada link shopping yang ada di bawah video ini. Siapa tahu kalian mungkin berminat untuk shopping ya. Boleh kalian check out sekarang juga. Check out sekarang, besok sudah sampai rumah kalian. Power tak? Laju geng ya, laju. Oke, kita akan coba nonton geng seperti apa video dari Mosa up to date guys. Orang China dibuat iri. Pasport Malaysia terus mencatat pencapaian membanggakan apabila menduduki tangga ketiga dunia dalam ranking Passport Index 2025. Kabar membanggakan datang dari Malaysia dan menjadi perhatian masyarakat internasional. Paspor Malaysia berhasil naik ke peringkat ketiga dunia sebagai salah satu paspor terkuat berdasarkan Passport Index 2025. Prestasi ini tidak hanya meningkatkan reputasi Malaysia di mata dunia, tetapi juga menggambarkan kualitas diplomasi, stabilitas nasional, serta kepercayaan global terhadap rakyatnya. Bahkan diberitakan, imigrasi Jepang yang biasanya sangat ketat sekalipun memberikan kelonggaran khusus ketika melihat paspor Malaysia. Fenomena ini pantas diapresiasi sekaligus dijadikan bahan refleksi bagi negara-negara lain di kawasan. Ya, Pasport Malaysia terus mencatat pencapaian membanggakan apabila menduduki tangga ketiga dunia dalam ranking Passport Index 2025. Kedudukan itu sekaligus membolehkan rakyat Malaysia menikmati kemudahan perjalanan tanpa visa ke 174 buah negara di seluruh dunia. Patutlah iri China. Kejayaan ini membuktikan pengiktirafan antarabangsa terhadap tahap keselamatan dan keutuhan sistem dokumen perjalanan Malaysia. Menurut Jabatan Immigration, pencapaian tersebut turut mencerminkan kepercayaan tinggi komuniti global
terhadap dasar keselamatan serta integriti negara. Sumber rasmi Pasport Index menyenaraikan Malaysia antara 3 negara teratas bersama beberapa negara maju lain dalam senarai pasport paling berkuasa di dunia. Kau tahu tak, pasport Malaysia sekarang ni duduk di tangga ketiga dunia based on Passport Index 2025. Tapi korang tahu tak, kenapa pasport Malaysia ni boleh jadi hebat macam tu? Dan apakah kelebihannya pada kita sebagai rakyat Malaysia? You see, setiap tahun ada indeks akan ukur kekuatan pasport. Contohnya, Passport Index ataupun Henley Passport Index. Indeks ni dia kira ya, berapa negara yang kita boleh masuk tanpa visa ataupun boleh dapat visa on arrival. Untuk yang tak tahu, fungsi visa ni adalah sebagai kebenaran rasmi untuk masuk ke sesebuah negara. Sebab banyak negara dia nak filter dulu siapa yang boleh masuk. Untuk jaga safety, untuk kawal turis dan untuk elak orang kerja ataupun tinggal secara haram. Tapi bila mana-mana dua negara dah ada kepercayaan antara satu sama lain, maksudnya negara lain percaya pada sistem keselamatan dan reputasi rakyat Malaysia, barulah boleh wujudnya perjanjian visa free. Jadi ya, pemegang pasport Malaysia sekarang ni boleh masuk ke 174 buah negara tanpa visa. Sebab tanpa visa kita sekarang ni boleh duduk antara pasport yang paling power dalam dunia. Tapi bagi I, ada ya sebab yang lain yang menyebabkan pasport Malaysia capai top 3 ranking di dunia. Pertama, sebab kita punya dokumen keselamatan canggih. Contohnya macam chip biometrik, data digital dan juga sistem kawalan yang diiktiraf antarabangsa, membuatkan negara lain percaya yang dokumen pasport tu adalah sahih dan susah untuk dipalsukan. Kedua, hubungan diplomatik Malaysia sangat luas. Kerajaan kita aktif untuk perjanjian dua hala dengan kebanyakan negara. Ketiga, imej negara stabil dan juga neutral. Tak ada keperasaan bergaduh sana sini. Jadi negara luar pun lebih terbuka untuk membenarkan rakyat Malaysia masuk tanpa syarat yang ketat. Keempat, reputasi penduduk Malaysia sendiri, di mana bila kita pergi ke negara orang, jarang sekali ya rakyat Malaysia duduk di sana secara haram. Masuk sebagai turis tapi nak duduk lama-lama. Benda ni tak banyak. Ya itu. Jadi saya memang tak pernah dengar geng ya, bila ada warga Malaysia yang mungkin mengalami something trouble, bermasalah dengan negara tersebut ya, atau mungkin melakukan suatu tindak kejahatan, dadah misal ya, atau mungkin mencuri, merampok, apalah gengnya, itu jarang guys, dan gak ada ya itu. Dan saya juga jarang mendengar geng ada rakyat Malaysia yang bekerja di luar negara secara haram. Itu nggak ada guys ya, beritanya ramai-ramai warga Malaysia, rakyat Malaysia tengah tertangkap immigration dikarenakan pekerja pendatang secara haram. Nggak ada guys yang beritanya seperti itu guys ya. Yang sering saya dengar malah dari negara Zimbabwe itu guys, itu sering situ guys ya. Ya Allah, sedih juga lah geng ya. Aduh, oke. Next video. Jangan masih percayalah kepada rakyat Malaysia. Tapi kalau kes rakyat Malaysia duduk secara haram ni meningkat, yes, negara tu akan mula memperketatkan dia borders against kemasukan turis Malaysia. Maknanya maybe kita dah kena pakai visa lah untuk pergi ke negara-negara lain sebab pasport kita dah makin kurang. Kita tak nak benda tu berlaku lah. Dari sudut ekonomi pula, bagi pelabur ini adalah tanda yang negara kita dipercayai, sebab kedudukan ranking pasport ni bukan tentang travel je, tapi mencerminkan kekuatan diplomasi, kestabilan ekonomi dan reputasi global Malaysia. I as a Malaysian rasa bangga dengan ranking pasport kita ni, terutama sekali sebab best. Nak apply for visa bukan mudah. So korang pula macam mana? Negara mana yang korang dah pergi? Lepas tu kena pakai visa, dan how difficult was it untuk apply visa tersebut? Let us know in the comments. 你可能不知道啊，马来西亚的护照含金量现在已经冲到世界的第3名了啊。根据《星洲日报》的这个报道啊，马来西亚的护照在全球排名中啊居第3位，可免签和落地签进入超过174个国家和地区啊。放心啦，去英国也是免签的，想去欧洲也是免签的，想去中东南美大部分都能走啊。可能作为马来西亚人不觉得什么呢，但是对于我们中国人来说还是非常羡慕啊。Cina aja beriri hati guys。本小小的马来西亚护照啊，畅行全球。但是有一个国家啊，在马来西亚的护照上是不能去的啊，大家知道是哪个国家吗？谢谢。 Nombor 3 ranking dunia. Baru-baru ni kita baru dapat iri guys. Kan? Malaysia pasport kita warna merah tu nombor 3 dunia guys. Maksudnya Malaysia sekarang ni berada dalam satu tahap yang sangat disegani oleh warga seluruh pelosok dunia. You just imagine, kenapa Malaysia boleh dapat nombor 3 dunia ni?
one of the reason adalah isu keselamatan, isu integriti yang kita pegang. Maksudnya pemegang-pemegang pasport warna merah Malaysia ni pergi mana-mana jaga adab, jaga integriti dan sangat tidak buat hal. Maksudnya dari sudut keselamatan orang yang pegang pasport merah ni, pergi mana-mana diorang ni orang-orang selamat. Sebab tu kita sekarang 174 negara dekat dunia ni kita tak perlu apply visa untuk kita masuk. Dia panggil visa on arrival, termasuk Jepun. That's why jangan pening sangat dengan isu-isu Jepun sekarang ni bengang dengan immigration, tak suka dengan imigran daripada luar masuk, tak suka dengan foreigner kan. Ya, itu awalnya geng. Akhirnya Jepun kan agak memperketat border dia guys ya. Jadi ada beberapa negara-negara yang selalunya mengirimkan tenaga kerja maybe ya, akhirnya sampai jadilah pekerja-pekerja haram ya, yang mungkin tinggalnya hanya boleh 2-3 tahun sesuai dengan kontrak, tapi lebih dari tahun yang dijanjikan ya, mungkin boleh 5-6 tahun ya kan. Akhirnya kan jadi pendatang haram geng, karena permitnya udah habis mungkin ya. Itulah ya, selalunya ada negara-negara macam-macam rumpun India lah geng ya, ada dari Pakistan maybe, dari Bangladesh maybe, lalu dari negara Zimbabwe itu geng yang teman-teman sempat viral geng di Jepun ya kan, karena ada beberapa orang-orang yang melakukan tindakan-tindakan yang konyol ya itu. Jadi akhirnya Jepun agak-agak nih sudah mulai membatasi geng ya bordernya itu. Tapi lain macam ketika pendatangnya itu rakyat Malaysia geng. Wah Malaysia nih, wah, ini lain macam geng, karena paspornya di peringkat ketiga bos. Berarti Mama Rika pun kalah guys dengan Malaysia guys. Sekarang ni kecoh dekat Jepun kan. Tapi kita bukan macam negara biasa-biasa. Kita nombor 3 ranking dunia dekat pasport ni. Maksudnya compare dengan negara lain, kita sangat disukai oleh seluruh penduduk dunia, termasuk negara Jepun. So siapa nak pergi belajar, siapa nak pergi kerja, jangan risau. Malaysia power. Ini tanah air kita. Kita dah buat perkara-perkara bagus. Orang Malaysia dah perform dekat mata dunia sekarang. Gunakan sebaik mungkin waktu hasil ni dengan sebaik mungkin. Alright, Malaysia. Tahniah. Luar biasa. Buat iri nih geng. Tapi kalau cerita pasal pasport guys, negara kita sekarang, negara Malaysia, pasport kita ranking ketiga terkuat dalam dunia ni. Kau bayangkan negara-negara ada 100 lebih, tapi negara Malaysia masuk dalam top 3 guys. Nak cerita betapa power ke tak powernya pasport kita. Okay, orang selalu cakap, alah setakat pasport power buat apa? Tapi hakikatnya pasport Malaysia warna merah ni memang next level weh. Okay, sekarang dia baru update ni, update terbaru lah. Sebelum ni kita dalam top 10 macam tu, ataupun sebelum tu dalam nombor 12. Tapi yang ranking paling terkini kita berada di tempat ketiga. So dengan adanya pasport yang kuat macam ni, rakyat Malaysia kalau nak travel negara-negara lain memang tak ada masalah. Kebanyakannya tidak memerlukan visa. Sebab itulah korang tengok orang Malaysia memang kaki travel. Macam aku ni pun kadang-kadang pergi juga negara lain. Yelah, tengok-tengok kan apa ada kat sana. So korang boleh tengok sendiri macam mana dia tentukan ranking untuk pasport index ni, macam mana Malaysia boleh berada di tempat ketiga. So pertama sekali, kemudahan perjalanan tanpa visa. Tanpa visa tu guys, 174 negara Malaysia boleh pergi tanpa visa guys. Okay? Kalau korang tengok dekat sini, yang berada di tangga kedua adalah Singapura, yang mana diorang boleh pergi 175 negara tanpa visa. Ada satu negara membezakan Singapura dan juga Malaysia, dan Malaysia tidak mengiktiraf negara tersebut. Okay, memang tertulis terang-terang dekat pasport kita, pasport ini memang tak boleh guna untuk negara Israel. Tapi Singapura ada. Sebab itu sahaja Malaysia berada di tempat ketiga, dan kita tak perlukan pun negara tu. Negara tu pun tak layak dipanggil negara. Okay, gak punya negara guys. Kita panggil sampah je lah. Sampah. Kalau Singapura nak pergi sampah, boleh pergi. Kita tak perlu. Yang penting ranking kita memang betul-betul tinggi tau. Mantul geng. Sebenarnya ramai juga tak faham kalau ranking tinggi-tinggi ni buat apa. Dia sebenarnya lebih kepada kemudahan, kesenangan untuk kita sampai ke negara-negara lain, dan juga negara lain pun tidak berasa terancam
kalau orang Malaysia datang ke sana. Okey, maknanya kalau tiba-tiba kita nak pergi travel satu negara yang baru, bila immigration tengok kita datang daripada Malaysia, immigration pun tak ada nak mempersoalkan sangat sebab dia tahu kita ni daripada negara Malaysia yang memiliki ranking ataupun passport index yang sangat-sangat kuat. Aku ada pengalaman sendiri pengalaman yang mana waktu tu aku fly daripada Beijing ke Osaka, Jepun. Okey. China ke Jepun ya. Aku dekat airport Kansai waktu tu, dekat airport Jepun waktu tu. Aku nampak lah ada foreigner ramai-ramai ni beratur tau. Dekat sebelum immigration tu kan. Ada orang putih, ada orang Indonesia, ada bermacam-macam jenis orang lah. Dan aku pun sebabkan aku rasa ini foreigner ni aku nak beratur sekali lah dengan dia orang. Sebab aku pun foreigner juga. Sekali pekerja Jepun tu dia tegur aku. Sebab dia nampak pasport ni, nampak pasport merah ni, dia cakap kat aku, "Oh, you Malaysia sana. Malaysia fast track weh." Berarti di antara barisan foreigner ada orang kulit putih, orang Indonesia, UK, manapun itu, geng, beratur nih orang foreigner, geng. Tapi lain macam bila orang Malaysia diperiksa oleh immigration Jepun, guys. Right Malaysia, langsung sana. Fast track, bos. Alamak. Ini, geng, ya. Aduh, netizen Zimbabwe ya, negara Zimbabwe ini rupa-rupanya agak ketar-ketir ini, geng. Mudah amat, guys, masuk Jepun ya ketika mempunyai paspor Malaysia. Wah, oke. Next. Foreigner lain ni beratur bukan main lama dekat sini. Ni aku dengan pasport merah ni pergi tempat lain lagi cepat, lagi senang sebab memang kita punya ni power, man. Dekat belakang saya ni satu awik comel, Amoy comel saya panggil. Saya tengok, bukan apa, bukan cari sebab wajah dia cantik. Wajah memang cantik, tapi saya cari dia flag pasport negara dia. Tengok baik-baik, itu pasport negara kita. Dan gadis ini pula ialah bintang K-pop. Ya, rakyat Malaysia yang jadi bintang K-pop dekat Korea. Dan gambar ini diambil dekat lapangan terbang antarabangsa Incheon ketika dia nak naik pesawat. Tapi ramai tak tahu macam mana negara kita boleh memiliki pasport yang paling kuat di dunia. Jawapannya satu ialah pertama kerana adab kita sebagai rakyat Malaysia. Kebanyakan rakyat negara lain, diorang pergi masuk negara lain, diorang nak bekerja secara haram, diorang nak lari dari pelarian dan sebagainya. Akhirnya ianya menimbulkan kerisauan kepada negara-negara lain untuk memberikan mereka ini masuk ke negara mereka tanpa visa. Tapi mana yang kita dapat, rakyat Malaysia ini baik-baik semuanya. Kita kalau pergi negara, kita melancong, biasa kita akan pergi beli tiket pergi dan balik. Kita akan pergi untuk melancong, kita balik. Kita pergi untuk meniaga, kita balik. Kita pergi untuk belajar pun, kita balik sini. Jadi adab yang ditunjukkan oleh rakyat Malaysia inilah yang menyebabkan negara-negara luar tidaklah berasa risau dengan kemasukan rakyat Malaysia ke negara mereka, sebab kita tak buat hal dekat negara orang. Kita balik, jadi kita boleh dapat kemasukan ke negara-negara ini tanpa visa. Dan kita kena tahu juga betapa canggihnya pasport dekat tangan Lin Ling ini. Ianya antara pasport yang tercanggih dekat dunia dan juga paling sukar dipalsukan dekat dunia. Kenapa saya cakap macam tu? Ianya dilengkapi dengan sistem biometrik, rekod digital dan standard keselamatan yang tinggi. Negara-negara lain yang tahu kalau bila mereka menerima pasport Malaysia, maka yang datang masuk ke dalam mereka itu pastinya orang yang betul, sebab sangat sukar dipalsukan berbanding dengan negara seperti Pakistan, Iraq dan Indonesia yang memiliki rekod-rekod membawa pasport palsu masuk ke negara orang. Dan yang paling penting dekat sini ialah betapa sebenarnya negara kita bebas daripada ancaman lubuk pengganas. Kebanyakan pengganas diburu sehingga ke hudung cacing. Yang jadi contoh Pakistan, Iraq, Indonesia, guys. Ini agak sedih nih saya nih, guys. Pasukan polisi ternampaknya bibit-bibit tu, maka pasukan khas akan terus menyerbu ke rumah markas keumpama dengan berbanding dengan negara lain. Menjadi tempat pusat realitanya begitu, guys. Seperti Jemaah Islamiyah dan sebagainya. Jadi ini juga faktor yang menyebabkan kenapa rakyat negara kita boleh bebas masuk ke negara-negara lain kebanyakan di dunia tanpa visa. Akhir kata pada saya, berbanggalah. Saya bangga jadi dalam Malaysia, tak?
reputasi rakyat Malaysia ketika berada di luar negeri. Data menunjukkan bahwa warga Malaysia relatif jarang melanggar izin tinggal atau bekerja secara ilegal di negara tujuan. Ya karena memang apa geng, kalau kita lihat dari rakyat Malaysia pun terkenal dengan disiplin, beradab, murah senyum ya, serta peramah geng. Jadi mereka tak suka membuat pergaduhan atau buat case di luar negara dia lah geng ya. Jadi di mata internasional itu rakyat Malaysia itu ya semuanya baik-baik guys, tidak ada yang bermasalah ya. Jadi apabila berada di negara asing, rakyat Malaysia tidak melanggar undang-undang dan berkelakuan baik. Nah, kalau yang namanya orang baik pasti semuanya akan suka guys. Nah, sesimpel itu sebenarnya guys ya. Jadi macam tuh lah geng, baru kita tahu geng, terutama dari saya sendiri guys. Sebenarnya berita ini dari kemarin geng ya. Saya banyak request dari di Instagram, Caca ada informasi geng, wah ada informasi wah ya, di Instagram di ruang komentar, paspor Malaysia menduduki peringkat ketiga. Dan salah satu faktornya juga sebab Malaysia memang serius geng dalam urusan hubungan antar bangsa, keselamatan dan reputasi global dia guys. Aku yang orang Indonesia nih cuma boleh cakap satu aja, respect babe, respect ya. Paspor Malaysia bukan sekedar buku warna merah marun itu, tapi simbol kepercayaan dunia terhadap rakyatnya. Dan ini juga sekaligus menjadi pelajaran untuk rakyat Zimbabwe guys ya. Bila kalau berdatang melancong ya, jadi jangan buat masalah geng, karena itu sangat-sangat berhubungan keterkaitan dengan image dari negara tersebut. Wah, dari mana nih Zimbabwe? Wah, ini pasti bermasalah nih ya. Itu padahal tidak semua orang Zimbabwe seperti itu guys ya. La ilaha illallah. Bener juga ya. So geng, ya sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini guys, luar biasa ya. Baru tahu saya guys, dan hal ini juga agak menjadikan iri juga lah geng ya. Terutama bahkan sampai-sampai dari immigration China ya, orang China, Jepun juga seperti itu geng ya. Sangat-sangat mempercayai, wah ini paspor Malaysia nih langsung masuk fast track. Wah itu mantap sekali guys ya, luar biasa. Dan itulah yang membuat orang China tadi geng ya agak iri juga nih guys ya. Itulah, dan orang China yang ada di negara Zimbabwe pun juga merasa ketar-ketir juga geng ya. Bila melihat ada informasi seperti ini, kalian pasti paham saja lah geng ya, mana negara Zimbabwe itu geng. Oke, ya seperti itu sudah untuk video kita kali ini guys ya, luar biasa. Saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari dalam video sama dari video. Seperti biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita download sama-sama, silakan kirim videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Walonjong pamit dulu geng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua geng. Amin ya robbal alamin. Bye bye.